Untuk video yang korang tengok tadi tu, kita hit shoulder. Okay, so kita ada 3 jenis exercise and setiap satu exercise tu dia akan hit different part of our shoulder. Okay, so kita ada shoulder bahagian depan, shoulder bahagian tepi dan shoulder bahagian belakang. Ha, saya tunjuklah. So ni bahagian depan, bahagian tepi, bahagian belakang. So setiap satu exercise tu akan hit specifically satu. Actually mana-mana pun still akan hit 3-3. Cumanya latihan-latihan tadi tu dia lebih fokus kepada satu-satu tadi. Okay, untuk shoulder press, latihan pertama kita buat shoulder press tadi. Shoulder press tu dia akan hit shoulder bahagian depan. So kalau saya sedar dekat banyak video saya, orang tanya kalau ada satu dumbbell je macam mana. Kalau ada satu dumbbell je, mainlah sebelah-sebelah dulu. Contoh sini habis 15, sini. Tak kisahlah untuk bicep ke tricep ke. Right. So shoulder press untuk shoulder bahagian depan. Tips dia, korang just turun 90 darjah, just sini. Bila tolak pun, korang tolak ke atas sini. Tak perlu pun tolak ke atas habis ataupun rapat. Itu yang menyebabkan korang punya shoulder jadi sakit. So sini, sini je. Movement dia sini je. Turun perlahan, tolak. Turun perlahan, tolak. Shoulder depan. Untuk shoulder tepi, biasanya shoulder tepi ni kita main ringan sikit daripada shoulder press. So untuk shoulder tepi, contohnya ni dumbbell. Apa yang korang patut buat, ni tip saya bagi. Shoulder korang ni, korang tarik ke belakang macam ni. Korang chest up. So tarik shoulder ke belakang. And tarik shoulder ke belakang. Tangan tadi pegang dumbbell tu, korang just naik. Bila korang dah tarik chest ke belakang, korang tak boleh pun nak naik tangan tu sampai sini. Bila chest dah tarik, korang boleh naik sampai sini je. Ni dah maksimum dah. Tension dah tinggi dah. So turun perlahan, tolak balik. Turun perlahan, tolak balik. Nampak saya turun pun tak sampai habis. Tolak balik. So keep the tension. Okay. So untuk shoulder bahagian belakang, dia sama macam shoulder bahagian tepi. Cumanya korang bongkokkan badan korang ke depan. Tangan jatuh je, tolak je lah ke tepi. So apa beza dia antara ada orang buat tangan sini, ada orang buat tangan keluar. Okay. Lagi keluar tangan korang, lagi berat bebanan ni jadi. Sebab dia punya load daripada korang punya, dia panggil fulcrum tu, jadi jauh. Kan? So jadi lagi berat. So kalau awal-awal ni, saya suggest ringan kerja dumbbell tapi buka penuh. Okay. So itu saja untuk video kali ni. Nanti saya update tentang chest, back dan juga leg menggunakan dumbbell.